Okay, hi guys. So hari ni kita ada projek kan. Okay, so apa projek kita? Kita nak pergi ambil sebiji lagi motor kita. Motor ni kita pakai juga kadang-kadang, tapi banyak parking lah juga. Okay, so motor ni dah lama juga tak jalan ni. So macam biasa lah, kita nak kena pump dulu. Lepas pump, kena isi minyak dulu, lepas kita bawa balik lah. Pump. Kita dah buat pump eh. Pump ni, lepas kita pump, sampai kita pump tu kita panaskan enjin sikit lah. Okay, lepas tu kita bawa balik motor tu, kereta kita tinggal. Okay, jom.
Okay guys, so berkicap sebatas cukup laju. Motor motor yang kita ambil tadi dah berjaya sampai di Cyberjaya. Okay, so tengoklah projek lepas ni kita nak buat apa. Nak lajukan sikit ke macam mana ke kan. Pelan sangat tu kan, dah habis terbenung lah tu. Okay, so kita dah selamat sampai. Okay, itu je lah. Terima kasih menonton.